Pagi ni kita naik Gunung Panti Ustaz dia dengan kita punya guide. Jadi guide kita. Macam mana Gunung Panti? Okey. Okey, tanyalah dia orang yang nak naik ni sekejap lagi. Kat atas baru kita boleh rakam Ni muka tengah senyum boleh rakam lagi ni. Allah, Tuhan kami, selamatkanlah perjalanan kami naik dan turun walaupun menuju ke negeri Allah. Hindarilah kami daripada mara bahaya ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Dah boleh. Belum kering kan jalan. Dah ni semua dah naik atas. Lampu masih tak dia? Lampu masih. Kau ni tempat lagi ni Dah dulu. Ambilkan. Tadi orang ambil, orang dah jalan sikit